Kerajaan Johor akan mempertimbang untuk memindahkan lokasi Pusat Peperiksaan Pentaksiran Tingkatan 3 PT3 dan Sijil Pelajaran Malaysia SPM bagi Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Kota Puteri 2 Masai Pasir Gudang sekiranya pembakaran terbuka di tapak sampah haram di Taman Perindustrian Kota Puteri tidak terkawal. Ini kerana ia memberi kesan buruk kepada 224 calon peperiksaan termasuk menyebabkan masalah kesihatan berikutan kedudukannya kira-kira 1 kilometer dari sekolah. Esko Pendidikan Sumber Manusia dan Teknologi Aminul Huda Hassan berkata, kejadian itu juga menyebabkan sesi pengajaran dan pembelajaran terjejas kerana tidak selesa dengan bau asap kebakaran. Kepada pihak berkuasa, saya mintalah supaya bertindak tegas dan buatlah sesuatu supaya anak-anak ini dapat terus belajar. Saya minta supaya isu pembakaran ini tamat sebelum dalam keadaan yang segera. Jadi kalau boleh tak mengganggulah. Saya harap maknanya tindakan tegas daripada semua pihak. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan tinjauan di SMK Sri Kota Puteri 2, Johor Bahru, Johor. Tambah Aminul Huda, pihaknya akan mengadakan pertemuan dengan Esko Kerajaan Tempatan Kesejahteraan Bandar dan Alam Sekitar Tan Cheng Chun minggu depan bagi membincangkan tindakan yang akan diambil terhadap pelaku. Tapak seluas 6 ekar itu terbakar hingga 4 ekar sejak 7 September lalu dan sehingga kini 65% kebakaran berjaya dipadamkan.